Okey. Gate drive dia amat complicated. Gate drive ni maksudnya dia punya orang kata apa, pemacu lah. Macam kita punya LED lampu kita LED kan. Kalau kita nak beli LED lampu tu, dia sekali dengan dia punya driver dia kan. Ada circuit driver dia kan. Dia datang asing kan. Dia maknanya driver tu maknanya satu circuit tu untuk turn on kan dia. Okey, kalau macam ni gate untuk BJT ni circuit untuk turn on kan dia tu amat kompleks, amat complicated dan selalunya mahal. So that's why tak berapa popular sangat. Okey. Transistor yang kedua adalah MOSFET. So MOSFET ini adalah IV karakteristik So kita tahu IV. IV maknanya I dan voltage. Maknanya paksi ni merujuk kepada current output which is IB dan voltage output which is VDS. So IV karakteristik. IB versus VDS. Dan yang ini adalah input. MOSFET ni dikawal oleh voltage across VGS. Ini karakteristik dia. So kalau ni VGS yang pertama, you akan dapat disclose. Okey, kalau VGS nilai yang lebih besar, you akan dapat kelainan lah. Okey, maknanya curve ni bergantung kepada nilai VGS, itu nilai input kita. Kalau BJT tadi, banyak bergantung kepada current base current, IB Tapi kalau MOSFET ni, dia bergantung kepada nilai voltan masukan. Okey. Jangan confuse Maksudnya voltan masukan tu, contohnya kalau ini you punya MOSFET. Okey. Ini dia punya drain, ini you punya source. Okey, ini you punya T Okey. Ini you punya power circuit. Ini you punya power circuit. Ini yang mungkin 1 kilovolt. Ini you punya circuit Yang ini pula VGS ni adalah orang kata apa? Electronic circuit kat sini. Faham? Beza ini adalah yang you punya drain dengan source ni yang connected dengan you punya power circuit, manakala gate ni connected kepada electronic circuit. Okey. So jangan confuse Sama dengan BJT tadi. BJT tadi pun you punya terminal tu mesti terminal kat sini mesti connected kepada power circuit. Dia ada simbol-simbol dia, iaitu N channel dan juga P channel jenis. Kalau tadi NPN dengan PNP, manakala MOSFET dia ada N channel dan P channel. Beza dia adalah di segi dia punya anak panah. Rating VDS, maknanya voltage blocking paling dia memang kalau you lihat kat sini adalah amat rendah. Less than 100 volt, maknanya dia tak boleh digunakan dalam high power application. Current pun tak terlalu tinggi. Paling maksimum boleh pergi 300 ampere. Ini semasa dia on lah. Manakala VDS rating adalah semasa dia blocking. Tapi you perhatikan frekuensi maknanya frekuensi sistem yang digunakan pakai adalah 100 kV. Maknanya dia boleh switch pada frekuensi yang sangat-sangat tinggi. Okey. So kalau kita refer kepada slide yang ini, MOSFET adalah berada di sini. Ini MOSFET. Dia boleh switch pada frekuensi yang tinggi, tapi dia punya power application is very limited to low power application only. Itu MOSFET. Okay. Kalau diode tadi, diode berada di sini. Diode
berada di sini. Dia mempunyai high power capability tapi switching frekuensi yang sangat-sangat rendah. Okey. Dan satu kelebihan MOSFET ini adalah dari segi gate drive. Gate drive dia simple, very simple. Kerana untuk turn on kan MOSFET ini, dia hanya memerlukan positif 15 volt sahaja. Okey. Manakala untuk turn off kan dia very simple, you setkan VGS sama dengan kosong. So amat mudah. Maknanya dari segi gate driver construction is very kata apa? Simple. Okay. So ni MOSFET. Okay. Dan kita berkenaan dengan IGBT. So IGBT lebih kurang sama juga dengan LGBT, iaitu lesbian, gay, bisexual, transgender. Ya. IGBT. Okay. Okey, IGBT sebenarnya adalah hasil perkahwinan di antara BJT campur dengan MOSFET. Dua-dua ni dikahwinkan dan dapat anak, kita panggil IGBT. Dan since kita pun tak tahu siapa mak dia, siapa bapa dia, kenapa dia jantina. So BJT dengan MOSFET. So that's why kita panggil dia IGBT. So lebih kurang macam LGBT jugalah. Okay. So IGBT ini dia ambil semua genetik yang apa DNA daripada BJT dan DNA MOSFET yang baik-baik saja. Okay. So inilah dia punya simbol dia. So ada collector, dan juga gate. So this one kalau you perhatikan, kita ada dia punya IC karakteristik, IC versus gate. Okay. Dan kita ada terminal input which is VGE. Okay, so dia mempunyai behavior similar to the MOSFET. Okay, dan dia mempunyai low losses like BJT. Okay, dan ini rating lah, so kita kena tahu rating dan sebagainya. Ini pula gate thyristor. Okay, dia punya simbol macam thyristor, tapi this one is actually a fully controlled thyristor. Fully control dia fully control. This is actually a transistor, tapi dia punya simbol dia sama macam thyristor. Okay, dan dia adalah dia punya IP karakteristik dia. Okay. However, dia boleh turn on dan turn off, tapi untuk turn off dia is very difficult. It's very difficult kerana selalunya untuk turn off kan dia memerlukan 1/5 daripada anode current. So kalau anode current contohnya 1000 ampere, so maknanya dia memerlukan sekurang-kurangnya 250 ampere untuk turn off kan GTO tersebut. Okay, dan selalunya GTO ni tidak terlalu popular lah. Okay.
Dan ni semua benda-benda ni kena tengok lah. Okay. Yang ni penting juga, switch idolize characteristic diode ni diode penting, you kena tengok ni. So ni semasa ideal, so semasa kalau dia on, dia akan terus on, current akan mengalir, tak ada voltage drop kat sini. Dan ni adalah semasa keadaan dia blocking state. Okay, so semasa dalam keadaan blocking state, berapa banyak voltage pun current akan sentiasa kosong. Ini pula adalah untuk karakteristik SCR. Okay. Untuk keadaan tertentu, dia akan berlaku forward blocking. So forward blocking ni berlaku sekiranya tidak ada gate signal untuk switch turn on. So maknanya dia akan remain off. Tapi bila you ada IG masuk kepada gate terminal IG tu, so dia akan off, dia akan terus on dan voltage drop adalah kosong. Okay. Dan akan ada current mengalir, dan ini adalah keadaan semasa reverse blocking. Sama-sama macam diode. Okay. Ini ada keadaan untuk BJT. So BJT kita ada on off, iaitu transistor. MOSFET pun sama, dia boleh sama ada off on daripada on kepada off. Okay. Dan yang penting dekat sini adalah you kena pastikan dia punya paksi. Ini diode ID-VD, yang ini pada untuk BJT, you kena refer kepada IV karakteristik itulah, IC, PCE, manakala MOSFET adalah ID, VDS dan sebagainya. Okey. Ini adalah kategori-kategori power switches lah. Power rating versus frequency switching. So bila you boleh nampak dekat sini untuk low power application 100 watt dan sebagainya, MOSFET is much more favorable compared to other semiconductor. Manakala selalunya untuk medium power and then medium switching frequency, IGBT yang banyak digunakan. Manakala untuk high power applications, thyristor yang banyak digunakan. Dan ini juga refer kepada application ni lah. Contohnya, thyristor tadi banyak digunakan dalam HVDC. Manakala untuk MOSFET banyak digunakan untuk power supply dan juga telecommunication punya equipment dan sebagainya. Okay, dan this is the slide that further development in the power device, maknanya dari segi materials. Okay, so ada new technology yang kita panggil sebagai wideband technology. So MOSFET, BJT dan sebagainya tadi banyak menggunakan teknologi silikon, tapi untuk wideband material ini banyak gunakan silicon carbide ataupun gallium nitride. Okay, so based kepada dua benda ini, apa yang kita dapat adalah kita dapat improvekan lagi dari segi rating power dan juga switch frekuensi. So yang ini adalah silicon limitation kat sini, batin kat sini. Tapi by using the new technology, wideband punya device components, okay, teknologi, so kita boleh increasekan dia punya band ni, okay, daripada yang grey ni kepada line yang baru. So maknanya kita boleh increasekan dia punya power rating dan juga frequency switching. Okay, ni contoh-contoh je lah. Okay. Okay. So sebenarnya saya nak tamatkan apa lagi switching, okay, power switch this one. Okay. Ini adalah merupakan slide terakhir. Okay. Berkaitan dengan power losses. Ada power losses number. Okay.
Ada lagi satu, sorry. Saya sekejap Okay, get drive Okay, hello semua. Masih ada lagi? Ada. Okay, Ada, so ada. kita break 10 minit. Dalam 4.40 kita akan mula balik untuk yang ni pula. Part yang Okay. kedua. Okay. Okay. Okay, bye.